Okay. Okay, sekarang ni saya nak jemput iaitu Syahri Reza untuk beritahu pasal Zepto Express. Siapa yang tak kena Zepto memang rugilah. Even saya punya dalam Alif Satuan pun ramai yang kena pasal Zepto dan gunakan Zepto. Alright. So kalau dah ready, type ready, kerana saya tak nak membuang masa, saya dah ambil lebih kurang dalam hampir 5 minit juga. Okay, silakan saya bagi terus kepada Cik Syahril di udara. Silakan. Terima kasih Tuan Pengerusi, Tuan Host, Tuan MC, Encik Azrul, kawan lama tu. Dah 3-4 kali saya jumpa sejak PKP ni. So, selamat pagi semua. Saya harap semua dalam keadaan baik, sihat, bersemangat orang kata. Hari Jumaat lah katakan. Jangan sekadar nak semangat untuk weekend je, tapi semangat untuk meneruskan perjuangan, yang kata mana buat bisnes, yang kata mana bekerja, biar semangat tu terus utuh. Okay, dekat sini saya juga terima kasih kepada pihak MPC, terutamanya Chapter Sarawak, kerana menjemput Zepto. Topik kita hari ini, rantaian bekalan, supply chain, logistics, and topik saya hari ini sebenarnya smart logistics. Tapi memandangkan saya rasa smart logistik ni, dia punya bahasa dia bombastik sangat. Bahasa dia terlalu teknologi. So saya boleh katakan hari ini saya cuba meredakan sikit keadaan tu, yang mana saya boleh katakan smart logistik ni kita boleh, saya akan masuk isu-isu yang kita nampak dari segi penjual atau pembeli, masalah-masalah. And macam mana kita nak mengurangkan kos-kos kita yang kita pernah alami sama dari segi logistik. Terima kasih. Saya sendiri salah seorang daripada co-founder untuk Zepto Express. Zepto Express ni dah hampir 5 tahun di pasaran. Tak ramai orang tahu. Kita ni banyak sebalik tabi. And alhamdulillah segala permasalahan tu kita dah kumpul dan kita dah atasinya dengan teknologi-teknologi terkini yang kita bangunkan. Kita ni delivery company pada permulaannya, dan sekarang ni kita banyak fokus kepada end-to-end solution. Start daripada delivery, start daripada proses tu, orang cakap supply chain tu. Daripada A sampai Z. Okay, saya akan sharekan slide saya ni sekejap ya. Sini kenal dengan company ni. Tiga company besar ni, saya nak ceritakan sikit sebelum saya start lebih lanjut tentang rantaian bekalan ataupun supply chain management ataupun logistik paling senang orang ingat. Saya pasti semua di sini kenal dengan company ni. Brand ni yang dah bertapak sekian lama lah kat pasaran Malaysia, mendapat permintaan yang agak luar biasa dari customer. Boleh kita tengok di belah atas tu kiri, IKEA. IKEA ni ditubuhkan sejak tahun 1943 di berasal dari Sweden. Dan dia jual barang-barang perabot. Dan di sebelah bawah tu pula KFC. Dia start pun dah lama dah, 1952. Dia berasal dari US. Dan dia terkenal dengan Uncle Colonel, orang cakap. Uncle yang jual ayam tu. Gambar-gambar dia kalau kita tengok biasa dia terkenal. And memang terkenal dalam satu dunia. And yang agak baru juga, local player, tahun 2005. Then dia jual barang-barang tukang ataupun barang-barang hardware. Okay, kalau kita tengok dekat sini, walaupun ketiga-tiga company ni mempunyai produk-produk yang berlainan, produk-produk berlainan, tapi mereka ni mempunyai business model yang sama. Bisnes model seakan-akan sama, yang ramai orang kat luar saya tak tahu. Lebih-lebih lagi peniaga-peniaga lah, rugilah kalau tak tahu bisnes model ni. Nampak macam mana nampak macam mana mereka mengembangkan bisnes mereka ni dengan skala yang besar. So secontohnya saya tengok dekat sini, saya pergi next slide. Okay. Rahsia perniagaan. Kalau kita tengok KFC ni, dia bukanlah jual resipi rempah ayam. And kalau sebelah tu IKEA, kembangnya IKEA bukanlah dari jualan perabot saja. Dan produk murah DIY ni bukanlah just nak cuba-cuba ambil semua produk daripada China dan jual. So, apa rahsia dia? Macam mana diorang buat?
Ia semuanya daripada rantaian bekalan ataupun supply chain. Mana? Okey, rantaian bekalan ataupun supply chain. Tetapi rahsia mereka terletak dekat rantaian bekalan ataupun supply chain yang juga logistik. Orang kata mudah kata proses-proses ni terlibat dalam menghasilkan proses-proses yang terlibat dalam menghasilkan produk-produk end product. Contohnya kita nampak ayam tu ataupun contohnya kita nampak end product perabot tu dan barang-barang Mr. DIY yang telah terletak di rak-rak tu, itu je yang kita nampak. So sebenarnya tips dia ataupun resipi dia bukan hanya the end product tapi pemprosesan dari awal, daripada mula, supply chain orang cakap, daripada mendapat raw material, daripada logistik, daripada kilang manufacturing, daripada pembungkusan. Seperti yang saya cakap tadi, sebenarnya barang akhir, barang terakhir dia yang kita nampak. Tetapi kita tak nampak permulaan barang tu disiapkan ataupun diproses. Dari mendapat supplier, manufacturing, daripada penghantaran, semuanya melibatkan satu jaringan besar yang sangat komplit. Macam mana dia buat? Dia dapat mengelakkan atau mengurangkan kos-kos ni dan sambil tu dia dapat meningkatkan supply chain ni sendiri. Okay. Rantaian bekalan atau menggunakan network dan kenalan dalam bidang supply chain. Lepas tu meluaskan jaringan. Okay. Meluas, sini yang saya nak bagi tahu semua kepada online-online seller ataupun kepada penjual-penjual ataupun peniaga-peniaga dekat luar sana. Company ini punya permintaan tinggi, mereka dapat membeli barangan mentah secara pukal dan secara tak langsung merendahkan kos-kos pembuatan. Okey, contohlah saya bagi contoh. Contoh-contoh yang pihak puan tuan kat sana boleh apply kat sini mendapatkan bagi mendapatkan barangan mentah secara pukal, memang saya tahu ada-ada peniaga ni dia tak boleh nak beli barang banyak, stok banyak, takut tak laku atau mahal. Tapi dengan adanya medium-medium network menghubungkan satu sama lain, kita dapat berkongsi beli barangan secara pukal. Contoh-contoh macam ni. Contoh kita keluarkan barang makanan and kita ada pack barang makanan. So dapatkan kos bersama. Contoh kita nak beli beg plastik ataupun Tupperware, kita nak beli banyak dalam pukal akannya benda itu akan jadi murah. And kita mana kita nak source, kita source kat China. So semuanya kena beli secara pukal. Apa kata kita peniaga ni kena perlukan network. Network bukan dari segi customer ataupun ataupun kita punya logistik partner, tapi juga kepada kawan-kawan kita yang berniaga. Dia say, kau nak berniaga, kau berniaga apa lah? Aku berniaga makanan. Oh, aku berniaga makanan. So, macam mana kita nak kurangkan kos tu, kita kongsi bersama. Kita kongsi cakap, kita beli pack barang ni. Then dalam secara pukal daripada China, kita bawa ke sini dan kita buat label masing-masing. So, dekat situ kita dapat kurangkan kos dari segi packing. And itulah caranya meluaskan jaringan perniagaan. Okey, contoh lepas tu company besar ni kalau nak tahu untuk pasarkan produk-produk baru ataupun sampel ke pelanggan dengan cara mudah. Contoh saya ambil contohlah macam IKEA tadi kan, dan bandingkan dengan kedai-kedai perabot yang lain. IKEA dia dah menang kat mana? Dia dah menang kat bahagian logistik dengan barang-barang DIY, barang-barang yang dipasang sendiri ni. Dan mereka ni senang untuk buat penghantaran ke serata dunia kerana produk yang jualnya dalam kondisi yang murah untuk dipasarkan. Okey, dalam box, contohlah macam IKEA. So dia keluarkan cara yang kreatif untuk memasarkan barangan dia ke serata dunia dengan cara packaging yang betul. Nanti slide kemudian saya akan terangkan macam mana IKEA case tadi mengembangkan bisnes dia ke serata dunia dengan menggunakan cara logistik. Kenapa bisnes memerlukan rakan logistik? Tak kiralah perniagaan apa pun, kita perlukan rakan logistik ataupun rantaian bekalan management network. So memang salah satu contohnya ia memenuhi permintaan pengguna. So kita nak make sure that barang kita hantar tu semua hantar pada customer yang betul pada hari yang sama ataupun pada hari yang berikutnya.
pada produk yang dalam keadaan kualiti yang betul. Kepuasan pelanggan, ini yang banyak kita lupakan actually. Customer ni dia sekarang ni makin lama dia makin rigid. Kalau barang-barang ni jenis macam lambat sampai ataupun tak boleh nak track, tak ada tracking, lepas tu tak boleh nak contact. So kepuasan pelanggan ni tak sampai maksimum. Okay. Apabila delivery partner memenuhi penghantaran dengan cekap, kita boleh memperolehi reputasi yang positif, mendorong pelanggan untuk melakukan lebih banyak transaksi. Contoh saya beri kat sini, so parcel je satu hari. So dia nampak kita memberi memberi kepuasan kat dia dari segi customer service, dari segi penghantaran. So lama-lama dia akan meningkat, lama-lama dia meningkat. And dia juga menolong kita dari segi network, dari segi marketing. Dia akan tolong ke kawan-kawan yang lain. Okey, sokongan perkembangan company. Okey. Ini yang saya nak beritahu tu, banyak peringkat-peringkat kat luar sana dia tak nampak logistic company is logistic je lah, courier company je lah. Tapi dengan adanya network, dengan adanya apa ni, sokongan perkembangan daripada pihak logistik macam kita ni, kita akan advise customer, kita akan advise seller, kita akan advise peniaga-peniaga macam mana nak hantar, macam mana packaging, itu saya akan pergi seterusnya nanti. Okay, meningkatkan pendapatan. So of course kalau kita jual dalam bulk, kita kenal kita ada volume, then dia akan kurangkan cost dan secara tak langsung dia akan meningkatkan pendapatan. Masalah apa yang dihadapi oleh peniaga dari segi logistik adalah harga delivery yang membebankan. Nanti saya akan terangkan macam mana dengan detail. Okay, masalah kalau tuan-tuan perempuan kat sana dapat tahu, biasanya harga delivery sangat tinggi. So harga delivery yang membebankan terutamanya jika jumlah yang kecil. Kita ni peniaga online, barang-barang hantar sikit-sikit je, tapi harga dia harga yang mahal, yang tak masuk akal. So macam mana kita nak kembangkan bisnes ni? So penghantaran yang lambat sampai, delivery yang ambil masa 1 hingga 3 hari, ada juga kita dengar seminggu, atau walaupun penghantaran tu dekat-dekat kawasan tu je, tapi ambil masa dalam 2 minggu, 3 minggu. So delivery tracking yang static dan tidak konsisten, barang tak tahu apa cerita, barang dia kat mana, call pun tak dapat, barang hilang, lost parcel, kerja-kerja manual atau proses-proses yang leceh, seperti kena tulis kat consignment note, print dan kena tampal pada itu, tiada catatan atau rekod yang boleh dirujuk balik. Kita punya past history rekod yang telah kita buat penghantaran sebelum ni. Sebab kita nak tengok billing dia, invoice dia, berapa banyak kita buat bulan lepas, berapa banyak kita buat tahun lepas. So, and bagi yang sederhana besar, proses-proses seperti penyimpanan stok, penerimaan order yang manual, packaging sendiri agak merumitkan dan memakan masa. Okey. Seterusnya, dekat sini. Okey. Smart logistik. Apa itu smart logistik? Smart logistik ni, okey. Saya boleh huraikan dalam pendek kata sebenarnya benda ni, smart logistik ni is just that ianya logistik ni dibantu ataupun kurier ataupun delivery delivery barang kita, barang seller, online seller, dibantu oleh sistem, dikawal di belakang oleh sistem tanpa pengawalan manual oleh pihak-pihak senang kita boleh track live, kita tahu barang tu kat mana dia bergerak. So lepas tu kita boleh upload semua list-list. Contohnya kita ada 10, 20, 50 barang yang nak hantar. Kita just upload dekat dalam sistem tanpa menulis di atas kertas consignment note. Dan banyak lagi lah smart logistik ni, ceritanya di belakang ceritanya banyak actually integration yang kita buat. Cuma untuk kali ni saya rasa saya cerita banyak kepada front end, iaitu pihak-pihak customer punya benefit. Okay. Itulah, kita salah satu company, Zepto Express, salah satu company logistik, delivery, courier, import-export yang sudah sekian lama dari segi teknologi. And lepas tu, okay. Solusi-solusi tadi daripada permasalahan di atas tadi tu, sebagai courier company, logistics company yang berteraskan teknologi,
kita keluarkan kita faham market dan boleh tolong kami menaikkan efisien dalam delivery, seterusnya keuntungan dalam 20 ke 30% sedia ada. So dekat sini kita nampak kita sediakan solusi services-services seperti berikut: Zepto Bike untuk penghantaran kecil dan cepat, kita ada Zepto Car penghantaran barangan besar, carton box ataupun trucking untuk lori, penggunaan lori yang memerlukan untuk menghantar barang dengan kuantiti yang besar dan banyak. Lepas tu kita ada Zepto Run, Green Delivery. Kita ada Zepto Air. Zepto Air ni air shipment untuk kita buat penghantaran ke East Malaysia atau West Malaysia ataupun ke seluruh Southeast Asia ataupun ke satu dunia. And kita ada Zepto Store. Zepto Store ni kita punya warehouse, tempat penyimpanan bekalan yang mana ada setengah-setengah customer dia simpan barang dekat tempat kita. Nanti saya sediakan kenapa kita perlukan Zepto Store ni. Dan yang pentingnya kita sediakan semua servis ni dekat dalam satu platform. Itu Zepto Express platform. So customer kalau nak hantar yang sebelah rumah ke, nak hantar yang ke negeri lain ke, nak hantar ke negara-negara lain ke, so semuanya menggunakan satu platform, duduk depan skrin, duduk depan komputer, bukan Zepto Express. So kita boleh buat penghantaran satu dunia dekat mana saja. Dan selepas tu okey ini saya nak bagi tahu, harap tuan-tuan puan-puan semua dengar. Tahun kita di pasaran, kita tahu banyak peniaga-peniaga kecil dan sederhana ni sangat kurang memahami and sangat rendah knowledge tentang packaging, tentang pembungkusan, tentang rantaian bekalan ni. Okey, kos-kos yang kita tak nampak ni, biasanya online seller ni dia suka buat melakukan sendiri penyimpanan. Okey, dia suka buat barang, dia suka simpan barang sendiri. Saya tengok banyak online seller, banyak peniaga-peniaga kecil, SMEs, dia simpan barang dia sendiri, dia buat packaging sendiri, dia buat labeling sendiri, dia buat sorting sendiri. So bila benda-benda ni semua dibuat, so kita tak ada masa untuk buat marketing, kita tak ada masa untuk menaikkan sales kita, kita tak ada masa untuk fokus kepada kepada bisnes kita sendiri. Walhal benda-benda yang belakang ni, benda-benda yang simpan, packing apa semua ni, ada company lain yang boleh menolong. And akan ada banyak human error, salah tulislah, lambatlah dan tu. Okay, packaging yang salah. Cuba elak packaging berat, besar dan fragile. Okay, saya bagi contoh kat sini IKEA. Dia pandai, dia jual perabot. Saya bagi contoh kat sini ada dua kedai perabot. Satu kedai perabot biasa yang jual meja, satu lagi kedai IKEA jual meja juga. Barang yang sama. Cuba bayangkan meja makan yang besar, IKEA boleh hantar ke seluruh dunia dengan harga kos yang rendah, dengan cara yang mudah. Kenapa? Sebab dia pandai buat packaging. Meja tu boleh dilipatkan, diletak dalam box yang kecil dan nipis. So senang dari segi measurement, senang untuk dihantar and ringan and terus hantar ke pihak customer. Cuba bayangkan meja kedai-kedai perabot yang biasa, yang meja yang mana dia tak boleh lipat, dia fix macam tu. So semua guna materials yang mahal. And bila buat penghantaran dia sangat mahal, sangat rigid. Itu saya cerita pasal perabot. Sama juga terjadi pasal untuk peniaga-peniaga kecil ni. Dia contohnya peniaga-peniaga kecil, chili sauce lah. Saya bagi contoh chili sauce. So diletak dekat dalam packaging, dekat dalam botol kaca. So ini sangatlah susah dan sangatlah no-no untuk online seller yang baru, untuk kita compete dengan company-company yang besar ni. So sebab satu berat, satu fragile, cepat pecah, dan satu lagi memang nampak menarik, tapi satu lagi kos yang tinggi. So bayangkan dalam botol plastik yang kecil ataupun dalam packaging yang kecil, murah, ringan, kita hantar, kita buat delivery. So harga dia dah turun kat situ. Harga dia dah sangat turun. Okey, membuat delivery sendiri. Poin yang seterusnya, membuat delivery sendiri. Okey, menaikkan kos. Okey, online seller ni banyak suka dia suka buat sendiri lah. Semua benda dia suka buat. Dia suka buat sendiri. Dia cakap, oh saya nak tahu barang-barang ni macam mana pergi, macam mana. Kerja-kerja ni semua sepatutnya dilakukan oleh pihak logistik, pihak courier company, pihak delivery company. So buat delivery sini biar expert yang buat. Biar delivery company yang buat.
dan kita fokus kat bisnes je. Kita buat marketing dan sebagainya. Okay, tiada komunikasi dengan customer, dan bila customer, ini yang saya nampak lah kos-kos kita dapat, komunikasi dengan customer tak ada, two-way communication. Saya rasa kena pergi cepat sikit. Okay, tidak kreatif tentang penghantaran. Okay, tidak kreatif tentang penghantaran ini saya boleh beritahu. Contoh tadi macam produk baru nak keluar, macam setengah-setengah customer dijual terus je, dibagi terus je. So, sebenarnya kita kena buat survey. Dalam rantaian bekalan ni ataupun supply chain ni, kita kena tahu macam mana proses tu dihasilkan. Cuba bayangkan produk baru kita, produk yang besar, yang botol, kita terus nak jual, so tak dapat sambutan. Apa kata kita start buat survey? Kita buat dalam paket session yang kecil, yang senang dihantar. Inilah customer banyak, peniaga tak faham dan tak tahu bila dia tak bercakap dengan courier company. So banyak manual proses. Tiada record dan warehouse, tiada tempat penyimpanan strategik dan mudah. Kita kena cari central location. Nanti saya cerita lebih lanjut pasal warehouse ni. Dan itulah, kita kena memilih rakan logistik yang dipercayai, bukan sahaja dipercayai, reliable, tahu asal macam mana untuk mengembangkan sebuah perniagaan. Okay, dengan Zepto Express ni juga, saya cakap tadi, kerana kita sebuah logistik company, kita faham, kita courier, and dia mudah dengan boleh menggunakan apps ataupun boleh menggunakan website. Ini kita enjoy dengan delivery the whole Malaysia RM7. Kita boleh buat multiple deliveries to all customers. Kita pick up kat satu tempat and kita buat multiple deliveries. Ini untuk peniaga-peniaga lah. Then untuk enterprise, dia akan increasekan profit dengan omnichannel. Omnichannel maknanya warehouse courier company tu buat, macam kita buat warehousing, kita buat packaging, kita buat delivery. So satu dalam semua. So end to end solution and they save cost. Kemudiannya, okay. Ini kalau boleh tengok, nanti boleh tengok ke website kita lah, Zepto Express. Cara mudah je nak book delivery ataupun nak book shipment ke mana-mana untuk logistics. Ini warehouse, smart warehouse. So record keluar masuk online. So kenapa smart warehouse dengan warehouse biasa, atau kenapa kita perlu penyimpanan, tempat penyimpanan ni? Sebenarnya warehouse ni tempat penyimpanan barang-barang atau stok secara sistematik. So dashboard ataupun Zepto Express account holder dapat membuat penyemakan secara online, secara setiap barang-barang yang disimpan dalam warehouse, kami melalui dashboard tools tu. So stock update, record barang keluar masuk, disimpan dengan selamat, melalui insurance. So cost kita, cost optimum dengan kadar fee yang rendah, RM200. Zepto Express juga, kita juga buat connection dengan website-website lain lah, dengan WooCommerce atau Shopify. So dekat sini, warehouse stock ada di warehouse, kami akan memastikan barang yang order dari customer. Okey, ni macam ni. Bila kita simpan dekat warehouse, saya balik ke sini. So, kalau kita warehouse kami ni dapat memastikan setiap barang yang order dari customer anda terus keluar dari warehouse kami tanpa perlu peniaga memikirkan segala kesulitan, dengan cepat, mudah terus hantar ke satu Malaysia ataupun dunia. Okay, business with free mind. Marketing dan sales. Kami juga sangat rapat dengan peniaga di kecil, peniaga kecil dan sederhana yang berniaga secara offline ni. Peniaga ni dapat membuat pengesanan terus dari website kami, Zepto Express. Okey. Dekat situ saya dah highlightkan strategic location. Kenapa strategic location? Ini saya nak terus. Saya tahu banyak tuan-tuan dan puan-puan kat sana, memang banyak pendengar semuanya datang daripada Sarawak. Way dekat sana Sarawak. Tapi jangan risau, jangan takut, sebab ini saya nak beritahukan fakta-fakta kenapa barang-barangan, bila berniaga kita, salah satu benda yang sangat penting iaitu logistik location, strategic location. So kita punya warehouse kat KL. So kenapa dekat KL? Satu, greater reach. Satu, population besar dekat sini. Purchasing power, orang yang membeli dia tinggi. And access dia senang. And itulah, kita ada peniaga-peniaga bukan datang daripada KL saja, tapi pada seluruh Malaysia, seluruh dunia pun ada. Ada daripada Sarawak, ada daripada Sabah, daripada utara sana Penang, daripada Johor.
Tapi barang-barang dia semua di warehouse kita. Kita ceritakan kenapa. So let's say kalau ada customer dia order daripada KL, so kita boleh buat straight away same day delivery. And kebanyakan delivery-delivery ini berlaku di KL. Di Klang Valley saya maksud. Di Klang Valley. So bila customer order, bila customer daripada Klang Valley order, then kita boleh buat penghantaran dalam masa 1 ke 2 hari, 1 ke 3 hari. So sebab tu strategic location sangat penting. Walaupun kita jual barang online, tapi stock tu kita biar warehouse operator pegang, macam kita sini, kita akan jaga. Bila order sampai, kita akan buat deliver. So ini fakta-fakta dia lah. Saya bagi tengok dekat sini, pada tahun 2019 saja ada 7.7 juta population dekat Klang Valley, and kita punya GDP lebih kurang 22%. Pendapatan di Klang Valley sendiri lebih 22%. Nampak tak kat situ dia punya powernya? Kalau kita berada, barang kita, kita tak payah, kita berada kat mana boleh pun boleh, tapi produk kita berada di satu-satu lokasi yang sangat strategik. Dekat sini saya jelaskan Kuala Lumpur lah. Okey, masalah kita dah betulkan dengan Zepto Express. Kita ada lebih kurang 3,000 delivery partner. Harga kita semua, okey, ini sangat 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 mudah lah. Harga kita 7 ke 2 ringgit, penghantaran 1 ke 3 hari. Kita ada live tracking system, key in dan print. Kita ada pass report yang customer boleh tengok dalam dashboard tu. Ada lebih 800 drop off center. So kalau customer collect barang, dia boleh collect dekat 800 drop off center. Kita ada warehouse yang systematic juga. So secara langsung dia menaikkan 20% sales dan mengurangkan kos sebanyak 30%. So sikit sebanyak tentang Zepto Express sebelum kita habis. Ini syarikat-syarikat yang kita ada buat, ada banyak lagi lah. Ini big boys yang kita telah bantu untuk menyelesaikan masalah rantaian bekalan ataupun logistik. Yeah. So kenapa corporate, kalau corporate pengguna kita, maknanya kita ni boleh katakan reliable lah di pasaran sendiri. So kita dah ada 5 tahun, lebih 2 juta penghantaran 2019 saja. So kita tengok segmentation kita kat sini, memang banyak peniaga-peniaga online seller. Dan kita nak banyakkan lagi online seller ni untuk berkhidmat dengan kita. Okay, what's recognition? Dan itu saja. Itu saja untuk saya pada hari ini. So saya harap kalau ada apa-apa persoalan atau pertanyaan lebih lanjut, boleh terus email dekat saya sendiri dekat situ ataupun dekat team saya dekat Hello Zepto Express. Cakap dengan kami, bagi tahu kami. Kita akan cuba cari macam mana jalan penyelesaian, tak kisahlah kan baru nak start niaga ke, tak tahu jenis produk apa ke, sebab saya pun dah harungi banyak peniaga-peniaga online ataupun peniaga offline ni, menolong mereka dari segi mengembangkan bisnes melalui rantaian bekalan ataupun logistik, yang mana tak banyak peniaga-peniaga nampak. Dia kena ada produk, dia kena harga, tu je. Tapi sebenarnya dari segi rantaian bekalan tu sendiri ataupun logistik juga memainkan peranan penting dari segi perkembangan produk-produk kita. Okey. Ya, betul betul tu. Dia kadang-kadang dia jadi tak nampak tu, pasalnya dia tak buat ke arah tu lagi. Bila buat tu rupanya ada difficulty dalam distribution, dan key pada distribution ialah key kepada dia lagi banyak sales ialah dah tentu distribution lah, kan? Betul betul setuju. Distribution channel, betul? Betul Chandra. Alright, so sekarang ni apa tu, ada satu soalan jugalah, mungkin boleh bantu juga. Satu ialah soalan yang Fiza ada tanya. Soalan ni lebih kepada apa tu, partnership lah. Dia kata dia pernah contact Zepto hotline untuk partnership, tapi dia tak dapat respon lah. Macam mana tu? Oh okay, boleh balik contact dekat kita punya, because kita punya email ni banyak masuk, tapi dia kena specific kan. Dia nak buat agent, so capacity dia, and kalau boleh hantarlah at least background tentang dia atau company dia, yang mana kita akan screen, kita akan tengok, dan kita akan, memang kita kalau boleh kita nak ada partner banyak lagi, especially dekat sana, dekat belah Borneo sana tu. Boleh hantar terus, kalau boleh hantar terus ke email saya pun ada kat situ. Boleh menggunakan peluang ni lah, maknanya siapa yang ada dalam webinar ni boleh mendapatkan direct
apa tu cara untuk berhubung. Okey. Ni mungkin bantuan daripada keusahawanan lah. Macam apa tu Tuan Reza tadi pun menekankan, iaitu sangat penting juga kita ni tambah-tambah dalam keadaan norma baru. Ini ialah kerjasama lah. Maknanya informasi betul daripada pelbagai pihak betul kena juga dikongsi lah kan. Betul. Jadi ada Anwar ni tanya, saya rasa soalan ni agak ikhlas lah jugalah kan. Okay, dia tanya macam mana sebenarnya dia nak dapatkan bahan mentah untuk pembuatan kuih dan kek secara pukal. Ada tak daripada Reza sendiri dalam pengalaman dengan Zepto dan bisnes-bisnes lain mungkin boleh connect kat sini? Okay. Memang kita terlibat dengan banyak peniaga-peniaga ni yang banyak F&B lah. So kita juga menghubungkan antara peniaga dengan pembuat ataupun penjual barangan mentah. And saya rasa boleh contact kita juga supplier-supplier packaging daripada China tu. And saya personally untuk kenal dengan pembuat barang-barang mentah ni, saya boleh try source out. Saya sendiri tak kenal, tapi saya boleh try source out sebab saya kena tahu barang-barang, sebab saya ni makan je tahu. Tapi kalau kata nak beli-beli barang tu memang out. So bila saya tahu barang-barang raw material, barang-barang mentah tu, then saya akan cuba hubungkan. Kadang-kadang saya tak hubungkan dengan terus kata orang jual tepung ke gula. Bukan terus dengan orang tepung, tapi terus dengan pasaran-pasaran yang menjual barangan secara pukal ataupun cara pukal, mini pukal. Ada. Betullah. Di KL ni ada. Boleh bagi tahu kita jugalah. Kita akan try connectkan dengan supplier. Okey, ada soalan lagi daripada KB. KB kata dia nak tanya. Dia kata contohnya produk dia lah curry puff frozen, ayam frozen. Boleh tak dia store dan deliver makanan frozen ni guna Zepto? Saya pun. Okey, macam saya assume that Kazi ni berada di Sarawak lah. Saya tak tahu semungkin. So barang-barang berada di mana KB? KB mungkin boleh tulis sikit. So kalau kata berada di luar Klang Valley, mungkin penghantaran tu limited. Kalau kata base dekat Sarawak, mungkin kita punya dia ada storage center dekat sana. Tapi kalau kata kita punya penyimpanan stock, penyimpanan kita punya warehouse boleh menolong orang-orang jual frozen. Kita ada buat frozen, and in fact kita buat delivery ni. Contohnya kita bukan buat apa yang customer suruh, okey buat delivery, buat delivery. Tak, kita tolong customer. Okey. KB di Pucung untuk makluman Cik Reza. KB di Pucung. Okey, lagi senang. So okey, cara kita sangat unik daripada kurir-kurir company lain ataupun delivery company lain. Kita akan tolong customer ni cara memasarkan pasaran ke serata dunia, ke serata Malaysia ataupun ke solution. Okay, strategic delivery solution ni dia taklah susah. Cuma kalau kita dia ada sampel, then kita boleh buat delivery sampel. Kalau satu Malaysia, then kita buat delivery. Saya bagi contoh ni, satu kita pernah buat satu delivery company ni, dia hantar pet food sampling. So sampling sangat kecil. So, saya fikir that, macam mana kita nak buat ni, harga pun dia minta rendah. Okay, saya cakap okay, tak apa macam ni. Kita akan dapatkan barang-barang yang boleh dihantar sekali. So contohnya pet food tu perlukan barang-barang, orang yang beli pet food ni biasanya dia perlukan barang accessories pet juga. Dia perlukan probably like supplement food pet juga. So kita pukalkan sekali, kita setkan tiga sekali ni. Yang ada apa, yang mana tiga-tiga ni tiga company yang lain. Kita sekali kan, kita deliverkan sekali. So greater reach, yang ini dapat cross selling, yang tu dapat cross selling. So macam tu juga macam barang-barang frozen ni. Ya. Dan ada juga yang menarik juga, Nuraini, bila kita sebut pasal bahan mentah tadi kan. Aha. Jadi dia pun menyuarakan dia pun masalah bahan mentah. Seperti contohnya kacang soya. Dia proses tempe, tahu. Tapi lepas tu jadi habis kabut, terutamanya PKP. Jadi dia terpaksa tutup lah. Last kali dia, sebabnya utamanya dia beli dan import daripada luar negara. Saya rasa ni mungkin salah satu peluang jugalah untuk, mungkin saya tak tahulah ruang sebelah mana untuk mungkin Zepto boleh ada, mungkin Zepto sendiri ataupun kelompok kolaborasi rakan yang lain yang menyedari sebenarnya masalah bahan mentah ni adalah salah satu area yang kena tengoklah. Okey, ni ada satu soalan.
Soalan ni saya nampak mereka ni nampak lebih kepada sudah tentulah logistik lah seperti yang kita bagi tahu ni. Jadi Syafrina ni dia tanya, dia nak hantar aiskrim ni boleh tak buat penghantaran ke seluruh Sarawak? Ke seluruh aiskrim. Sarawak. Okey. Itulah benang ini kita tak. Okey. Dia saya dah keluarkan satu idea untuk adalah satu big brand aiskrim ni. Dia cakap, I nak deliver barang satu Klang Valley dengan waktu-waktu kesekian-sekian. Saya cakap, dia cakap, tapi tak ada courier company yang boleh buat because kita perlukan apa ni, lori, cold chain apa semua dan kos agak tinggi. Saya cakap macam ni, rantaian bekalan pun atau logistik, semestinya kita perlukan antar point A to point B. Contoh saya beritahu, saya cakap dekat macam ni, so kalau you ada satu customer, contoh kita saya buat Klang Valley sebab saya familiar dengan Klang Valley, dia boleh juga apply dekat Sarawak sana. Contohnya dekat Klang Valley, kalau you ada satu customer ya dekat Puchong lah contohnya, so customer tu berminat untuk jadi agent atau stockist, biar dia yang simpan, bila buat nak buat delivery dari area dia tu, so senang, cepat, mudah. So kita boleh apply benda yang sama juga. Contohnya kita ada di tempat lain, kita gunakan model stockist. So itu lebih cepat. Kita boleh buat, boleh buat. Cuma dia akan menaikkan kos dia. Menaikkan kos dia. Kalau saya boleh cerita detail lah nanti kena. Cuma nak bagi tahunya ialah sebenarnya memang ada solusi. Cuma cara model bisnes tu mungkin perlu ditelitikan, diperbaik. Pasal isunya ialah kos operasi. Bila kos operasi meningkat dan tentu keuntungan rendah lah. Saya rasa Ketua Syari ni Reza sangat sebenarnya nak bantu. Boleh sama juga mungkin juga perlu didedahkan. Maksudnya dalam webinar ni bukan saja faham pasal logistik tetapi memahami pasal pengurusan tu sendiri. Betul. Bukan saja hantar. Betul. Macam saya suka perkataan tadi. Kadang-kadang kita terlalu nampak logistik ni lah point A, point B. Tapi kita tidak nampak yang mungkin untuk adakan stokis, pengurusan lebih mudah dan sebagainya. Saya rasa ramai yang dapat manfaat untuk sesi ni. Okey, soalan terakhir. Soalan terakhir ni, yang ni nak pergi kepada sedikit pada contoh dia berada di Sarawak. Contoh lagi satulah dia jual kek. Okey. Lepas tu bagaimana untuk sebenarnya hantar kek dengan selamat kepada Semenanjung dan Singapura khususnya. Ini soalan terakhir lah. Minta maaf yang lain kita tak sempat . Okey boleh. Cara bukan sekat selamat je and cara efisien untuk mengurang kos untuk hantar satu Semenanjung dan juga Singapura. Itu saya cakap jaringan network sangat kuat sebenarnya ada di Klang Valley atau di KL. So boleh hantar dalam bulk. Bila hantar dalam bulk, let's say lah satu kontena, kalau satu kena ataupun satu lori yang besar, so harga kos akan jadi rendah sebab kita hantar bukan. Hantar ke KL, hantar ke warehouse kami, kita daripada sini kita akan buat distribution. Sebab daripada sini, distribution dia jadi murah. Distribution dia jadi murah. So kita akan hantar ke KL, ke Penang lah, ke JB lah, ke Singapura lah. Because dekat sini access dengan network dia kuat and cost dia jadi rendah kat sini. So itulah idea saya nak mengurangkan cost dan meluaskan jaringan daripada sini, distribution. Alright, baik. Okay, terima kasih banyak pada khususnya Cik Reza kita. Untuk pagi ni saya terima kasih banyak-banyak lah. Sangat manfaat sesi kita dan insyaAllah siapa nak hubungi dia boleh join. Itu Reza at Zepto. Boleh hubungi melalui Reza at ZeptoExpress.com dan hello at ZeptoExpress.com dan ada siap nombor handphone tu kan? Boleh WhatsApp ke nombor telefon tu? Boleh. Dan boleh WhatsApp sekali. Okay? Okay. So, terima kasih banyak-banyak semua dan semoga kita boleh dapat manfaat daripada sesi Cik Reza ni khususnya dan kemudian kita akan terus bersambung untuk next sesi. Alright, terima kasih Reza. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Laju Reza terkeluarnya. So saya tanpa lengahkan masa, saya akan bagi ruang pada Puan Ju untuk hari ni. Alright. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera untuk warga online lah. Sebab tak nampak muka. Tak nampak muka siapa peserta tapi saya nampak dekat skrin lebih kurang ada 120 lebih orang. Alhamdulillah bersama dalam program pagi ini khas dibawa oleh MPC dan dihoskan oleh MPC Sarawak.
Okey, saya dimaklumkan kebanyakan peserta ataupun penontonlah ya yang melihat online ni daripada usahawan-usahawan ataupun penggiat industri di Sarawak. Jadi saya welcome, selamat menonton walaupun sejam bersama saya dan juga speaker yang pertama tadi Encik Reza daripada Zepto Express. Saya yakin dan insyaAllah kita akan cuba yang terbaik memberi maklumat ataupun tips-tips macam apa MC cakap tadi, dia punya apa tu banyak ilmu banyak kat luar tetapi dia punya intipati dia tu kadang-kadang tak kesampaian. Jadi insyaAllah saya akan cuba bentangkan slide untuk hari ini punya program iaitu driven, saya punya tajuk adalah demand driven supply. Dan boleh kita, tapi sementara saya menerangkan, jika ada soalan anda boleh ajukan di situ dan nanti MC akan bacakan. Dan insyaAllah saya cuma bagi secara keseluruhan kerana saya tidak pasti siapa yang sedang melihat online ni, sama ada anda usahawan IKS, usahawan mikro, usahawan yang dah besar, small medium ataupun mungkin ada lebih besar, syarikat-syarikat besar. Jadi saya akan cuba untuk buat secara keseluruhan ya. Okey, silakan. Okey, untuk yang hari ini, kita punya topik ataupun MPC telah spesifikasikan ataupun fokuskan salah satu elemen dalam apa tu perniagaan ya, perniagaan yang besar ataupun pengurusan perniagaan kita. Ada banyak pengurusan ya. Perniagaan ni, untuk makluman anda, perniagaan ni satu organisasi yang besar. Jadi dia ada banyak pengurusan. Pengurusan staff kita panggil HR, pengurusan keuangan kita panggil apa, pengurusan keuangan. Jadi salah pengurusan marketing dia panggil pemasaran kan. Jadi salah satunya juga adalah pengurusan rantaian bekalan. Kalau bahasa orang putihnya supply chain management. Kebanyakan orang dia suka sebut supply chain tapi dia tidak pasti apakah elemen-elemen dalam supply chain tu. Eh? Okey. Dan saya senang sekali untuk menyampaikan dalam bahasa Malaysia dengan izin. Jadi tajuk kita adalah pengurusan rantaian bekalan. Ya? Maksudnya, saya punya topik hari ini kita fokuskan pengurusan rantaian bekalan, iaitu salah satu elemen dia. Ya, dalam pengurusan rantaian bekalan ni ada banyak elemen juga. Macam salah satunya yang Zepto Express sampaikan tadi, itu salah satu, iaitu lebih fokuskan kepada delivery, iaitu edaran, orang kata logistik. Ya. So salah satu yang Zepto fokuskan adalah penghantaran produk kepada pelanggan. Tapi saya akan, salah satunya juga adalah permintaan berdasarkan rantaian bekalan. Maksudnya, kalau bahasa orang putihnya itulah demand driven supply chain. Kalau bahasa Melayu, permintaan berdasarkan rantaian bekalan. Jadi mungkin ada usahawan, dia terjadinya perniagaan yang beliau ataupun yang anda lakukan, terjadinya perniagaan itu ada beberapa faktor. Ada faktor kerana apa yang dia tahu buat. Contoh, saya yakin mungkin dalam keadaan sekarang ramai yang berniaga atas faktor apa yang dia tahu buat. Contoh, dia boleh buat kek, dia boleh buat biskut, dia boleh buat krepek, dia boleh masak apa, dia boleh perap daging kambing jadi apa, kambing perap frozen contoh. Jadi ada faktor kenapa orang berniaga kerana apa yang dia tahu buat. Okey, ya, itu salah satu. Ada juga yang berniaga kerana faktor demand. Yang ini yang saya nak nampakkan ya. So demand maksudnya permintaan kepada perniagaan kita. Maksudnya ada demand baru kita buat. Ada juga kita buat bisnes, kita yang create demand. Ada beberapa faktor . So itu saya tak nak kupaskan. Mungkin anda boleh tanya diri anda sendiri
Saya berniaga ni kenapa? Selain nak dapat duit, nak dapat pendapatan, kerana peluang, opportunity. So produk yang kita hasilkan tu, saya lebihkan fokus kepada produk. Produk yang kita hasilkan tu, adakah kerana kita buat untuk memenuhi permintaan ataupun kita buat nak create demand. Maksudnya kita nak cari pelanggan. Dia ada dua benda berbeza. Okay. So next slide, saya rasa saya boleh control ya. Okay. So itu topik saya tadi. Okay, yang ni kita just go through. Okay. Ini kita punya objektif, iaitu kita tak nak lari daripada tajuk untuk makluman. Okay, so apakah tujuan program ni? Tuan dah boleh baca kat situ ya. Untuk mewujudkan mengapa menjamin kestabilan, kelestarian. Jadi ni saya just ni, terima kasih NPC memberi peluang pada saya. Dan saya yakin, okay, saya masukkan ya. Sebab kita ada satu jam. So saya yakin apa yang, kenapa ni, kenapa NPC terutamanya di bahagian Sarawak, kenapa NPC mengambil ataupun pick tajuk ni, iaitu transformasi productivity enterprise, maksudnya syarikat dalam bidang kluster peruncitan makanan dan minuman. Kenapa NPC tak ambil kluster lain? Contoh kluster lain lah, maksudnya kecantikan, pakaian, apparel. Kenapa NPC tak pick cluster tu? Okay. Mungkin ataupun saya yakin lah, saya yakin salah satunya kebanyakan usahawan kita, iaitu enterprise, kebanyakan usahawan kita banyak mengusahakan produk berasaskan makanan dan minuman. Sama ada anda buat di rumah, buat di kilang kecil, bengkel ataupun di kilang besar ataupun di kilang orang lain, maksudnya OEM. Jadi kerana itu saya yakin kenapa MPC mengambil tajuk ini dan peruncitan lah. Okay. Mungkin kalau ada yang menonton, anda mengusahakan produk lain, anda boleh go through juga. Bukan tak boleh. Okay. Ini fokus dia. Okay. Jadi saya masukkan pengurusan rantaian bekalan. Yang tadi tu supply chain. Kadang-kadang kita sebut senang kan. Supply chain. Apa tu? Pengurusan supply chain tadi, management. Jadi dia ada tiga, saya nampakkan kat sini, SCM. Kalau saya boleh tunjuk sini. Okay, supply chain management ni adalah satu proses. Supply chain management ni adalah salah satu proses yang penting kepada perniagaan kita yang kita usahakan. Macam saya cakap awal tadi, kita mengusahakan perniagaan, membina satu syarikat, tak kisahlah kecil ke besar ke atau sederhana. Jadi bila kita membina satu syarikat, satu rumah lah untuk kita berniaga, untuk dapat kewangan, jualan untung semua. Jadi salah satunya adalah supply chain management, yang mana merupakan asas yang penting kepada perusahaan. Saya tulis kat sini perusahaan kecil dan sederhana. Lagi-lagi dalam keadaan sekarang, ia amat perkara yang asas tapi penting. Kalau dululah masa saya start niaga, tak dengar SCM ni, supply chain management tak dengar. Kalau mula-mula dulu saya berniaga, lebihkan kepada produk, buat produk nak jual, buat produk nak jual. Jadi asas elemen dalam tu, pengurusan nak sampaikan produk tu kepada pelanggan, kepada pengguna kita, pelanggan kita, ruang ni maksudnya produk kepada pelanggan, ruang untuk sampaikan ni, saya tak berapa tahu juga. Dan saya berfikiran macam, oh buat produk jual lah, buat produk jual lah. Itu yang kita faham kebanyakan usahawan. Tetapi bila makan tahun dan bila kita berhadapan dengan situasi permintaan, permintaan daripada pelanggan. So pelanggan pula ada seluruh Malaysia, Sabah, Sarawak. Dengan keadaan sekarang, pemasaran yang tanpa batasan, pemasaran tanpa batasan ni, media sosial, Facebook, website, WhatsApp semua. Jadi pemasaran tanpa batasan ni menyebabkan, bagusnya menyebabkan produk ni meluaskan permintaan. Jadi bila ini berlaku, jadi elemen yang tadi tu, penghantaran produk tu, jadi dia jadi penting. Jadi itu bila kita tak bersedia,
itu yang kebanyakan usahawan dia ada masalah. Sebab itu sekarang, muncul banyak syarikat menyediakan perkhidmatan ataupun menawarkan perkhidmatan berasaskan penghantaran. Termasuklah Zepto Express. Ya. Tapi Zepto pun dah kaji dah, 5 tahun dia dah berniaga. Okay. Dan apa yang penting bagi saya, kenapa saya cakap tadi kat sini, penting kerana dia merupakan salah satu asas. Salah satu asas sekarang amat penting. Sebab tu saya setuju bila MPC pick up, kita punya tajuk supply chain management, saya cukup setuju, saya cukup suka dan saya willing to share. Okay. Kenapa dalam keadaan menghadapi era ekonomi digital dan e-dagang dalam keadaan sekarang dan juga offline. Offline tu memang dah sedia ada dah sebelum ni. Tapi tambahan lagi pada ekonomi sekarang ni, digital dengan online. Macam saya pun terpaksa juga, nak tak nak terpaksa juga untuk ketahui apa tu pengurusan rantaian bekalan. Okey. Jadi dalam SCM ni, supply chain management ni, dia ada komponen, ni nombor dua ni, dia ada satu komponen utama dalam strategi persaingan untuk meningkatkan pengeluaran dan menguntungkan organisasi syarikat. Maksudnya, macam saya cakap tadi, apa yang kita buat, kita ada komponen, maknanya ada tools. Ada komponen ni, macam kalau kereta tu ada dia punya alat-alat dia, kan? Ada tayar dia, ada dia punya apa tu orang kata, apa, enjin dia, tuan-tuan. Jadi, dalam kita punya supply chain ni, rantaian tadi, kita kena ada komponen yang mana untuk meningkatkan. Maksudnya, bila kita buat sesuatu tu, kita kena ada sebab, ada kekuatan produk tu boleh mengeluarkan. Maksudnya, permintaan banyak. Jadi, kita ada satu, kekuatan untuk meningkatkan produk, maksudnya pengeluaran yang boleh menghasilkan keuntungan kepada kita, kepada syarikat. Faham eh? Okay. So, dalam untuk menjalankan komponen ni, maknanya apa yang kita buat produk, kita mesti nak jualan, nak untung. Bahasa mudah-mudah bicaranya, saya tak pasti orang Sarawak boleh faham. So, bahasa mudahnya, apa yang kita berniagakan, macam tadi kata buat kek ke, yang saya nampak lah ada soalan buat kek ke, buat kicap ke, ataupun buat kosmetik ke contoh. Apa jua produk yang kita hasilkan, mestilah kita target untuk makin lama, makin banyak produce produk, makin banyak jualan. Betul? So, untuk keuntungan syarikat. Jadi, apakah perkara untuk membuat produk ni sentiasa berjalan, datang keuntungan selain pemasaran tadi tu. Jadi apakah? So kita kena ada satu sistem. Bukanlah sistem tu maksudnya SOP lah. Bahasa sekarang kerajaan cakap SOP. Macam sekarang lah dalam keadaan MCO, kita ada, kerajaan dah buatkan SOP. Kenapa kerajaan buat SOP? Supaya rakyat ikut rules. Kalau tak ada SOP, dia tak ikut. Jadi sama juga dalam perniagaan pun, kita kena ada satu sistem ataupun SOP yang mana dalam sistem tu dia melibatkan pengeluaran, kalau anda nampak kat sini, melibatkan pengeluaran produk tu, sama ada pengeluaran tu yang dimaksudkan anda buat sendiri di rumah, anda ada bengkel kecil ataupun ada kilang, ataupun pengeluaran anda sub pada kilang orang lain buat, contoh OEM. Okay. Yang kedua, bila dah produk siap, macam mana anda nak edarkan barang tu, anda nak kirim. Contoh macam soalan tadi yang usahawan tu, macam mana saya nak hantar kit saya, kit Sarawak ni, kit lapis ke contoh, kit birthday ke, saya dah buat promosi dekat website contoh, ataupun dekat WhatsApp ke Facebook, ada pelanggan di Shah Alam ataupun di Bangi ataupun di Petaling Jaya nak beli kit yang siapa tu tadi buat contoh, Hazwan. Hazwan buat di Sarawak, macam mana nak sampai kepada pelanggan? Jadi tadi soalan tadilah contoh. Dan macam manakah pengedaran tu, sama ada produk tu sampai dengan baik. Okay.
So itu antara sistem, ya, macam mana produk tu daripada buat, hantar sampai ke tempat penyimpanan di Shah Alam, lepas tu daripada Shah Alam mungkin ada satu warehouse ataupun kita panggil agent ke apa, nanti saya terangkan di slide lain, hingga sampai kepada pelanggan. Okay, okay. Jadi apakah komponen utama dengan sistem ni? Okay, saya terangkan dekat sini lagi. Ah, okay, ini komponen. Kalau anda tengok ni komponen utama, apakah komponen utama? Saya spesifik sikit sebab saya ni macam cikgu. Diorang panggil saya cikgu, cikgu Ju. Dan untuk pengetahuan anda, saya sebelum ni saya ada buat program dengan agensi lain, agensi kerajaan lain macam MPC, dan saya mengajar di Sarawak, Kuching. Dua tiga kali saya pergi ke Kuching, Sarawak. So saya ada usahawan di sana. Sebab tu saya boleh sikit memahamilah. Okay. Jadi komponen, antara komponen, ada gambar saya kat sini, macam nak hilang. Okay, jadi okay, so komponen utama, so anda tengok daripada bawah, mungkin kita tak boleh detail sangat, insyaAllah di masa lain, tapi saya tunjukkan ke anda. Okay, mula-mula sekali anda kena, okay, thank you, gambar kat bawah. Mula-mula sekali anda, usahawan semua ataupun siapa yang sedang menonton ni, anda kena ada satu perancangan. Kalau bahasa usahawan, kalau mengajar, dia akan tanya, pernah buat tak business model canvas? Dia tanya, pernah buat tak business plan? Pernah tak anda orang tanya macam tu? Apa business plan you? Apa business model anda? Maknanya apa perancangan anda? Jadi maksud saya, kita kena ada perancangan. Kita kena rancang perniagaan kita. Walaupun tidaklah tepat ataupun kita rasa betul ke buat ni, tapi sekurang-kurangnya kita merancang. So anda kena merancang, kena ada perancangan, dah satu komponen tadi, anda kena rancang strategi untuk membuat, buat sesuatu produk tu bukan untuk kita. Kebanyakan usahawan dia suka feeling-feeling, emosi. Dia suka syok sendiri. Dia buat produk sebab aku suka. Dia buat produk sebab ini yang aku tahu buat. Boleh, tetapi dalam perniagaan, emosi tu, perasaan tu jangan letak sebagai utama, letak kedua, letak nombor dua. Okay. So anda kena buat sesuatu yang mana untuk membuat pelanggan kita puas hati. Maksudnya anda kena bagi memuaskan tuntutan pelanggan tentang produk dan apa yang dibayar. So saya teringat ni selingan, saya teringat dekat TV hari tu kan ada case yang mana ni kita bukanlah nak menyalahkan sesiapa, tapi kita tengok dalam keadaan MCO baru ni, banyak orang berniaga online, jadi dia buat apa yang dia tahu. So contoh macam case yang dia buat, makanan lah contoh, dia buat ni saya sebut lah contoh, contoh. So mungkin dia sebut dia buat mutabak contoh, dia buat apa yang dia tahu, dia buat mutabak frozen contoh, mutabak, dan dia hantar pada pelanggan dengan kos, dengan kos penghantaran, dengan produk, so harga mungkin lebih mahal sedikit, dan produk yang sampai pada pelanggan tidak memenuhi apa yang pelanggan ni, mungkin dia tengok gambar cantik, dia tengok gambar, oh cantiknya, seleranya kan, tapi dia sampai kepada pelanggan, mungkin harganya tidak berpatutan, harganya mahal dan kualiti produk tu tidak memenuhi apa yang pelanggan tu nak. Mungkin dia tengok gambar nampak cantik, tapi bila dia rasa, tak apa-apa. Jadi anda kena merancang produk yang anda buat tu, anda lakukan tu, biarlah kalau untuk berniaga, saya masukkan untuk berniaga yang skala yang sebenarnya, kita sebagai usahawan, kita kena merancang membuat produk yang mengikut terma dan syarat ataupun mengikut undang-undang. Contohnya kalau anda buat produk, anda kena makanan, anda kena ikut akta makanan. Contoh ada halal, ada mesti, raw material yang bagus, apa semualah. Itu bab lain. Maksud saya, anda kena merancang untuk membuat sesuatu produk yang memenuhi tuntutan. Sebab kita punya topik adalah membuat produk yang, kita buat produk ni kerana permintaan. Betul tak? Mana anda lebih suka? Anda buat bisnes, anda buat produk, permintaan tak ada.
anda buat sesuatu produk, permintaan tak ada, kurang ataupun kurang permintaan, jadi anda penat. Anda penat sebab anda kena cipta demand tu. Anda kena beritahu orang, beritahu orang, so penat. Energi kita terbuang. Jadi seeloknya kita buat produk yang demand by customer, pelanggan, dengan harga yang mereka minta, that mereka target. Itu satu. Yang kedua, bila anda dah ada perancangan, anda dah buat survey, anda dah buat macam tadilah, BMC. Siapa tak pernah belajar BMC, anda boleh belajar BMC, Business Model Canvas. Asyik belajar tu, tapi kelas lain. Okey. Yang kedua, barulah anda, bila ada anda perancangan, barulah anda boleh fokuskan sumber-sumber tadi. Macam tadi kan ada soalan daripada Hazwan tu. Bukan Hazwan, Anwar. Dia kata macam mana nak dapat pembekal kuih, kuih dan secara pukal. Okey. So anda kena dapatkan sumber daripada perancangan tadi. Anda kena dapatkan sumber, proses memilih pembekal barang untuk dihantar. Barang untuk dihantar kepada diperlukan pada harga, pada harga yang bertepatan lah. So maksudnya anda kena dapatkan sumber, iaitu raw material. Okay, so anda kena dapatkan raw material dengan harga yang berpatutan. Sebab sebab anda dah rancang tadi, sebab dengan harga tadi, nampak ni harga. So kalau sumber anda dapat ni mahal, jadi produk anda akan mahal. Bila mahal, pelanggan susah nak beli. Contoh. Okay, yang ketiga, baru anda boleh buat planning. Planning untuk pembuatan produk. Untuk buat produk tu. So dah rancang, dah dapat sumber, dengan sumber dengan harga yang yang macam manalah yang yang sesuai cost dia. So baru anda pembuatan produk. Baru anda boleh plan untuk membuat produk ni. Sama ada tadilah buat sendiri ke, buat kat rumah ke. So pembuatan. Yang ketiga, bila dah produk ready, baru ada anda kena ada penghantaran. Betul? Penghantaran produk. Lagi-lagi kalau anda buat produk yang cepat tamat tempoh. Contoh anda buat 2 minggu, dia tahan 2 minggu. So anda kena penghantaran tu kena cepat. Kalau produk anda tahan 2 tahun, 1 tahun, itu mungkin tidak ada masalah. Jadi anda kena tahu penghantaran ni. Okey. Bab penghantaran ni macam tadi, macam yang Azrul bukan Azrul, Reza. Reza eh? Okay. Reza Zepto tadi, Zepto Express cakap. So, jangan anda buat semua. Jadi anda boleh engage, anda boleh lantik, anda boleh partnership dengan syarikat yang memang khas buat penghantaran. Jadi anda tak perlu untuk menghantar kerana dia akan melibatkan kos dan masa anda. Jadi penghantaran ni anda kena kenal pasti, anda kena kenal pasti sesiapa partner yang boleh menghantar produk anda tadi, kesesuaian produk anda tadi hingga sampai ke pelanggan. Okay. So yang berikutnya, bila sampai ke pelanggan juga, bila sampai ke pelanggan, anda kena kenal pasti juga jika berlakunya bahagian akhir kan, jika berlakunya produk tu pulang balik ke, rosak ke, ada masalah ke, return back ke kepada kita supplier ke. So kita kena tahu kita punya produk tu kita boleh terima balik kalau return ataupun terlebih tarikh tempoh ataupun rosak. Jadi kita kena ambil tanggungjawab tu. Okay, so ini antara komponen-komponen dalam ni tadi, dalam satu komponen ni untuk kita strategikan kita punya pengeluaran dan ni semua dan keuntungan syarikat. Okey. Okey, yang ni faham ya, kalau ada soalan dah boleh tanya. Jadi yang ni pula, okey, ini sistem pengurusan. Maksudnya sistem supply chain tadilah pengurusan. Jadi dalam komponen-komponen ni permintaan tadi, so termasuk dalam supply chain management ni. Okey. Supply chain management ni iaitu satu, macam saya ulang tadi, satu fasa pergerakan untuk mudah anda faham, pergerakan produk melalui rantaian bekalan dari bahan maknanya dari bahan mentahlah, dari bahan hingga ke pengeluaran dan pengedaran, mempunyai proses. Anda kena faham
proses, iaitu sistem ataupun SOP. Dia tak boleh terjadinya sendiri. Takkannya ada pelanggan datang sendiri ke ceruk dapur ambil produk kita beli kan, tak ada. Dia mesti melalui proses dan disiplin. Ni ayatnya lah, disiplin ni SOP lah. Dan disiplin perniagaan yang tersendiri. Walaupun perniagaan kita kecil, kita cuba buat kita punya sistem sendiri. Tak apa. Saya boleh bercakap kerana saya pun buat sistem SOP sendiri untuk syarikat saya. Dulu saya tak ada sistem. Saya main macam itulah, main buat sendiri kan. Tapi sekarang saya buat sistem tu sendiri. Okey. Dan sebilangan besar dari kita usahawan lah bermula beberapa dekad lalu melalui kaedah. Ya, syarikat-syarikat besar memang dia dah ada sistem. Tapi kita, sebab tu syarikat kecil, kita kena amalkan budaya supply chain ni. Tapi walaupun kita syarikat kecil tak boleh buat semua, tapi kita buat sistem tu juga, tapi kita ambil partner. Contoh, okey, bukan kita kena buka syarikat penghantaran kan, tapi kita engage syarikat penghantaran yang boleh buat. Okey, kita engage, contoh kita boleh masak-masak, kita jangan hantar, kita lantik GrabFood. Sebab itu GrabFood, Panda, macam-macam kan muncul. Kalau kat Klang Valley ni banyak sangat muncul. Kerana apa? Kerana mereka faham. Faham ada kelopongan, ada ruang kat situ mereka boleh buat perniagaan. Okey. So, yang ini adalah elemen, iaitu yang pertama pembekalan bahan mentah lah. Bahan anda kena study supplier anda. Dan supplier ni anda cuba dapatkan lebih daripada satu. Jangan bergantung pada satu. Kalau boleh, kalau tepung tu jangan tepung supply by Ahmad saja. Boleh. Tepung yang sama anda cari 2-3 supplier. Anda research. Cari kat Google, cari kat journal ke mana-mana ke, ataupun tanya orang yang lebih tahu. So anda boleh bertanya. Okay. So yang kedua, pembekal bahan mentah tadi. Lepas tu pengilangan. Pengilangan. Kalau anda nak siapa yang buat kat rumah, anda kena move to bengkel. Kalau anda tak ada duit kat bengkel, tentu anda boleh pilih ataupun lantik cari kilang-kilang yang besar, yang ataupun kilang-kilang yang kilang-kilang yang macam dah ready lah dari segi dokumentasi, ada halal, ada mesti ataupun dia dah beroperasi lama. Jadi anda boleh engage dengan kilang-kilang tersebut untuk bantu membuat produk anda. Dekat Semenanjung ni banyak kilang yang menawarkan buat produk. Buat produk minuman, buat produk kosmetik, buat produk macam-macam. Kalau perempuan buat bengkung pun dah ada dah orang buatkan. Buat tudung, buat baju, semua dah ada. Buat lipstick pun ada dah. Okey. Jadi anda tak perlu buka kilang lipstick. Contoh kan. Jadi pengilangan ni dah banyak sekarang. And then anda fokuskan cari pengedaran. Pengedaran produk. Yang ini tadi tu kata ejen ke dealer ke, itu salah satu elemen dalam pengedaran ni. Saya tak nak kupaskan. So itu salah satu dalam pengedaran. Sebab tu kalau anda perasan, ada orang ajar macam mana nak create sistem ejen. Ada orang ajar macam mana nak create sistem stokis, dealer. Ada kan? Kalau tak ada, anda boleh belajar. Okay. Dan lokasi peruncitan. Jadi anda kena tahu di mana anda punya pelanggan tadi untuk dia dapatkan produk anda. Lokasi ni. Contoh macam tadilah, anda kena tahu kan produk anda ni kat mana ramai orang beli. Kalau dekat Sarawak, contohlah kat Sarawak, dekat mana yang ramai beli? Dekat Kuching ke, kat Miri ke, dekat mana lagi Sarawak kan? Jadi anda kena tahu supaya anda boleh plotkan anda punya ejen tu. Anda tengok ramai lah orang beli dekat Miri. Jadi anda kena offer. Okey, siapa nak jadi ejen Miri? Dahlia contoh. So jadi anda boleh cari ejen kat sana, offer dia dengan tawaran, dengan margin yang ni. Jadi bila ada pelanggan di sekitar Miri, ejen ni yang akan hantar. Faham ? Itu bab lain . Jadi anda kena kena pasti. Jadi ini semua ni anda kena tahu. Anda kena tahu, okey, produk saya, produk aku, contoh produk kami kalau orang Sarawak. So produk kita. Okey. So daripada
daripada A sampai ke kilang, kilang buat, hantar ke warehouse, hantarkan apa warehouse contoh ataupun hantar dekat tempat distribution center sebelum hantar kat pelanggan ataupun hantar dekat kedai runcit, hantar dekat supermarket. Jadi anda boleh sistem tu anda kena tahu walaupun anda tak buat, anda boleh tahu supaya produk anda dapat reach satu Malaysia. So anda tak payah pening kepala. Itu yang saya buat. Dulu saya pun fikir juga kalau saya buat produk macam mana nak jual dekat Kelantan, dekat Kedah, dekat apa, fikir macam tu kan. Tapi sebenarnya kalau anda mengetahui sistem ni sebenarnya ia mudah. Sebab itu syarikat-syarikat besar dia mengamalkan dia apply benda ni. Okay, so next. Okay, so ini isu. Kenapa banyak kenapa usahawan tak buat benda ni? Isu-isu pengurusan rantaian. Mungkin dia tak tahu. Contoh, apakah isu-isu dia? Ini saya kita bacalah sekali imbas isu-isu dia pengurusan rantaian bekalan ni. Ada isu-isu dia contoh kualiti rendah, perkhidmatan dan pengeluaran lambat. Sebab dia tak, kenapa? Sebab anda tak buat benda-benda ni kan. Jadi mungkin sistem inventory mahal. Sistem nak inventory jualan pergi mana pergi mana tu, so sistem tu bukan murah lah, mahal. Lepas tu mungkin anda kurang dalam penyelarasan, anda kurang mahir benda ni, sama ada anda sendiri ataupun partner anda, rakan kongsi ni pun dia pun tak mahir juga. Lagi satu mungkin ada gangguan terhadap pengeluaran. Macam tadilah kalau anda buat kat rumah tiba-tiba ada gangguan, kalau anda buat kat bengkel pun ada gangguan. Gangguan dari segi apa? Mungkin tadilah gangguan bahan mentah tak ada, staff tak ada, so pengeluaran. And then ramalan permintaan. Anda tak boleh ramal produk. Anda tak boleh ramal produk ni, kadang-kadang ramai orang beli, kadang-kadang tak ramai orang beli. Kalau berlaku apa-apa, so anda tak boleh nak ramal anda punya permintaan, anda punya produk. And then ketidaktentuan dalam penghantaran. Okay, ini antara isu yang sekarang ni yang berlega-lega di kalangan usahawan-usahawan. Kebanyakan rakan-rakan saya pun yang ataupun usahawan-usahawan sesama kita, so kebanyakannya berlega-lega antara isu-isu ni. Dan isu-isu ni lah yang cuba pelbagai pihak bantu usahawan nak bagi sokongan. Jadi isu-isu ni lah yang kita cuba bantu melalui contohnya macam hari ni lah kita bagi maklumat dulu. Sebelum kita bagi servis, kita kena bagi maklumat dulu, pengetahuan. Okay, so ini permintaan. Okay, ini yang kita cakap tadi, demand driven. Maknanya kita nak nampakkan, kita buat produk, permintaan yang didorong oleh permintaan. Maksudnya produk, permintaan, pendorong rantaian bekalan. Okay, sebab ini orang putih saya tulis. Jadi permintaan produk yang anda buat adalah mendorong kepada anda punya bekalan tadi. Elemen ni penting. Okey. Contoh kalau anda boleh nampak kat sini, saya keluarkan permintaan ni, saya keluarkan tiga perkara. Okey, satu kalau anda boleh nampak kat sini, kadang-kadang tidak dapat diramal. Usahawan dia tidak dapat diramal. Satu, turun naiknya permintaan menjadi cabaran utama dalam pengurusan. Ini kalau kita nampakkan, maksudnya turun naik permintaan ni kadang-kadang disebabkan faktor teknologi. Faktor teknologi. Contoh anda tengok handphone, gadget. Betul tak? Gadget. So sebab teknologi cepat sangat, anda pernah tak rasa geram je? Anda baru je beli handphone, tiba-tiba keluar lagi handphone baru. Oh, kamera belakang pula dia kata. Kamera tepi pula. Jadi ramalan tu kita tak boleh jangka sebab teknologi. Faham ? Okey, itu satu. Yang kedua, kalau produk makanan minuman, mungkin ramalan tu dari segi mungkin cabarannya dari segi tak boleh diramal tu, mungkin contoh pelanggan suka makan mi kolok Sarawak kan. Okey, mi kolok Sarawak, kena pergi Sarawak.
kan, kena pergi Sarawak makan kan, makan kat sana. Tapi ada usahawan ni, dia nak promosikan mi kolok Sarawak ni, dia buat dalam bentuk kering. Dia buat dalam bentuk kering, lepas tu dia sedia macam Maggi lah. Dia sediakan rempah-rempah, serbuk, cili semua dalam bentuk serbuk kan. Dia orang kata dia keringkan bahan-bahan tu, termasuklah mi tu, dia keringkan. Jadi dia boleh paketkan dalam bentuk mi segera. Contoh mi kolok segera. Tak ada lagi kan? Saya bagi idea mi kolok segera. Jadi menggunakan teknologi. Maksudnya beliau menggunakan teknologi buat mi kolok segera. Tak ada lagi tau. Saya tak dengar lagi lah. Okay. Jadi bila dia buat teknologi, dengan teknologi dia buat mi kolok ni, jadi permintaan permintaan dekat Semenanjung ni menjadi banyak. Sebabnya orang Semenanjung teringin nak mi kolok tapi kena pergi kat Sarawak kan, mahal tiket ke apa semua kan. Jadi bila ada mi kolok segera daripada Sarawak ada kat Malaysia, jadi permintaan tu jadi tinggilah. Contoh dengan harga yang murah. Okey, jadi ini salah satu contoh. Okey, yang kedua, tidak stabil menentu, tidak stabil atau tidak menentu. Kurangnya komunikasi. Maksudnya tadi satu ni, nombor satu ni adalah tidak dapat diramal. Kita tak dapat ramal, kita baru nak cuba je. Ya je ke orang nak beli mi segera kolok contoh. Tetapi bila kita buat tak dapat ramal, ramainya orang order. Sampai Tesco, Giant, Hypermarket, kedai-kedai halal mat apa semua nak order kat yang Semenanjung. Okey, itu satu. Yang kedua, tidak stabil, tak menentu. Mungkin dia macam satu musim je, orang nak cuba. Orang nak cuba kan, viral kan, viral. Anda pernah dengar kan perkataan viral, viral. Semua orang nak cuba. Tapi bila dia dah cuba, dah rasa, dia kata alah biasa je, so-so je kan. Tak ada apa-apa special pun dia cakap. So, jadi permintaan tu jadi stagnant, biasa contoh. Jadi mungkin dia tak menentu. Yang ini anda kena kena atasi lah. Cenderung melihat rantaian bekalan. Okey. Dan lagi satu, ataupun ke bawah, top down, maknanya daripada pelanggan ke atas. Ada dua macam saya cakap tadi, sama ada anda buat produk, create the demand, atau apa yang orang nak, anda pun buat. So tu kena survey sikit. Dan lagi satu, cadangan solusi. Maksudnya rantaian bekalan berdasarkan permintaan. Ni yang saya highlightkan ni. Azrul Azrul saya klik macam ni boleh nampak ke? Mouse ni bergerak tak? Tak bergerak . Okay. So rantaian bekalan iaitu permintaan. Permintaan dibatasi oleh pembekal dan juga rantaian melalui penawaran kepada permintaan ni. So yang ni. Okay. Mouse tak bergerak tadi untuk makluman. Pasalnya dah daripada kita. Okay. Jadi yang ini tadi, rantaian bekalan didorong, kalau anda tengok slide yang sebelum ni, kalau anda tak faham anda boleh tanya nanti, saya habis dulu. Jadi ini rantaian bekalan berdasarkan permintaan. Jadi saya narrow down lagi untuk anda lebih faham, iaitu rantaian bekalan didorong oleh permintaan. Okey. Macam inilah rantaian bekalan didorong oleh permintaan ditarifkan sebagai kaedah pengurusan rantaian bekalan dan tindak balas terhadap isyarat permintaan. Maksudnya, bila anda mengusahakan sesuatu produk tu, anda macam ada two way informasi ataupun data daripada pelanggan. Jangan anda macam, anda kena baca signal pelanggan sama ada dia nak tak produk ni. Ataupun mula-mula dia nak, kemudian dia tak nak. Ataupun dia nak produk ni, produk anda dia nak. Tapi dia kata boleh tak macam ni, boleh tak macam ni. Maksudnya, saya suka mi kolok ni. Tapi boleh tak nak pedas sikit. Boleh tak, saya nak mi kolok tapi boleh tak extra sayur, vegetarian contoh. Jadi anda kena melihat produk anda tu, jangan one way je. Anda buat, anda jual. Betul, anda buat tak tahu je. Tak boleh. Anda kena two way anda punya produk tu daripada pelanggan anda dan anda juga. Okay, itu maksud dia. And then kekuatan. Ni saya rumuskanlah DBSC ni.
didorong oleh permintaan pelanggan. Didorong oleh permintaan pelanggan tadi daripada makluman tadi, makluman. Anda boleh mungkin boleh buat survey. Anda tengok mungkin anda boleh buat survey, boleh buat form. Sekarang kan dah boleh buat form ataupun anda dapatkan feedback. Okey, boleh tak bagi feedback pada produk saya? Okey ke tak okey ke? Contoh. So anda boleh create ni. Saya tak adalah ilustrasi sikit, nanti lambat. Okey, yang ini keupayaan kepada pengeluar. Mungkin agak detail sikit sebab saya ini lebih, saya punya perangai ni detail sikit, detailing. Background saya dulu saya kerja bank. Saya kerja bank, sebelum jadi usahawan saya kerja bank. So saya bahagian audit, audit department. Jadi perangai saya ni macam detail sangat. Nak tahu kemana, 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 buat apa, apa. Jadi sifat tu ada, ada apa terbentuk. Okay, jadi keupayaan kepada pengeluar, so anda boleh tengok kat sini. Keupayaan maksudnya kepada pengeluar, maksudnya apa yang anda boleh buat bila permintaan tu ada. Permintaan pada produk anda, apa yang anda perlu give back balik, perlu tekankan, perlu fokuskan. Contoh macam ni. Contoh maksudnya anda kena ada maklumat, kolaborasi berperingkat. Anda ada kena ketepatan masa dan perincian data. Anda kena tahu anda kena plot-plot usahawan anda tadi nak hantar kan. Anda nak lantik ejen. Anda tak boleh lantik ejen suka-suka hati je. Anda kena lantik ejen macam tadilah, anda kena study. Ejen ni macam mana? Ada pengalaman berniaga tak? Dia ada financing tak? Dia ada networking tak? Kalau dia jadi ejen tapi tak aktif, buat apa? Betul kan? So jadi anda kena tahu. And then tempat tu, maksudnya produk anda ni kalau dia jadi ejen kat kawasan tu, tempat tu ada tak pelanggan anda? Kalau tak ada, maknanya ejen tu dia kena berusaha lebih sikit untuk memperkenalkan produk anda di kawasan tu. Okey. Ketangkasan, fleksibel, merancang, menganalisis dengan pantas. Ni ya, anda kena cepat. Penjajaran waktu. Ini spesifikasi sikit. Nantilah kalau ada rezeki saya, saya boleh ajar lebih detail sikit. Okey. So ini contoh. Saya tunjuk contoh Contoh antara kenapa, macam mana digital, IT sekarang kan. Anda kena faham MTC ni salah satu agensi MPC ni, nama lagi Malaysian Productivity Corporation. Maksudnya MPC ni dia akan membantu mendorong ataupun elemen dia besar, tapi dia untuk membantu peningkatan productivity, peningkatan kepada perniagaan. Productivity ni tak termasuk banyak perkara. Salah satunya productivity dalam pengeluaran. Pengeluaran contoh contoh macam saya nampakkan kat sini saya suka elemen teknologi ni. So saya nampakkan kat sini macam mana digital, how digital changing supply chain. Nampak? So maksudnya contoh supply chain dalam digital, ubah supply chain dalam pengedaran. Contoh macam Zepto tadi. Sekarang orang pakai app je. Nak order barang, nak hantar barang, nak tracking barang kan. Itu salah satu teknologi tu. Maksudnya teknologi changing dalam aplikasi tu pada supply chain. Okay. Salah satu lagi yang ramai orang tak perasan ataupun usahawan dia tak berapa peka adalah supply chain dalam raw material. Sebab raw material ni dalam, kalau anda ingat tadi slide saya, elemen tu ada dalam supply chain management. So salah satu tadi yang apps apa hantar barang tu, itu edaran So salah satunya anda boleh kaji dari segi supply chain dalam raw material. Anda tengok contoh ni Contoh Adidas. Dia buat survey, dia syarikat besar pun dia buat survey, dia tengok okey apa yang lifestyle maknanya rakyat lah ataupun orang ataupun kita lah, lifestyle kita macam mana. Kan nak pakai kasut Adidas contoh macam ni, anda tengok example Adidas, dia deploy 3D printing to move some production closer to customer. Dia buat sebab apa? Customer nak macam nampak cantik, nak 3D design lah apalah semua kan. Jadi dia apply 3D design ni untuk dia rasa dekat dengan customer, offering greater product customized pada usahawan.
dan cepat siap dan harga lebih murah tentu. Kalau mahal pun orang willing to buy. Okay, contoh macam ni eh. Okay, ni adalah proses-proses dia. Raw material dia ubah. Dulu berat kan? 100% tak? Dulu kasut berat. Sekarang Adidas kasut ringan. Ha, saya suka Adidas. Saya beli Adidas. So ini contoh. Ha, nampak? Dia jadi ringan, jadi cantik, cutting. Dia tak pakai kulit. Dia pakai fabric. Lepas tu ada lubang-lubang bagi angin lah. Boleh basah lah. Boleh hiking. Boleh masuk hutan. Jogging. Contoh eh. Contoh. Okay. So maksud saya, dia apply how IT dalam ni. Jadi dalam makanan minuman pun, anda boleh apply. Saya tunjuk saya punya contoh. Mana boleh apply. Tapi janganlah apply benda yang bukan-bukan. Anda masuk sintetik pula. Apa? Susu sintetik. Tak boleh lah. Contoh ya. Okay. Okay, ini contoh. Contoh driven supply product. Maksudnya, permintaan, ini saya tunjuk contoh ya. Daripada sebab ini topik rangkaian makanan minuman. Contoh, ada permintaan. Anda pernah dengar kan? Permintaan produk halal meningkat. Ni anda data ni. Anda tengok kan? Dia kata apa? Kosmetik dan penjagaan diri. 2.85 bilion. Makanan dan minuman. Minuman 1.26 bilion. Bijirin, koko, kopi. Tenusu, daging. Ada banyak lagi ya. Okay. So saya ambil dekat sini. Sebab saya nak tunjuk contoh ya. Saya ambil kat sini kopi. Kopi 1.53 bilion. Data ni bukan saya buat eh. Data ni daripada HDC, Halal Development Corporation. Jadi yang ini pun keratan akhbar. Maksudnya ada permintaan daripada dunia, daripada pelanggan, customer. Permintaan produk halal meningkat. Halal is a worldwide punya isu eh. Jadi Ini data dia. So saya ambil satu. Saya melihat macam ni. Oh okey, ada permintaan halal meningkat akan datang. So saya ambil satu kopi. Okey. Jadi apa yang kita buat? Ini saya contoh contoh. Bukanlah promote tapi promosi pun boleh lah juga kan. So salah satu contoh, okey, syarikat JW ada beberapa syarikat. So JW buka satu syarikat, JW Food and Beverages. So pihak syarikat ataupun pihak saya, kita buat tadi berdasarkan permintaan produk halal. So kita buat produk kopi berasaskan kita buat innovation 3-in-1 kopi soya coklat, tetapi ada kebaikan black seed habatus sauda element. So macam tadi Adidas, dia buat kasut juga tapi dia masukkan injection kat situ, barang dia fiber lah, apalah bahan-bahan dalam tu menyebabkan kasut tu ringan, tahan lama contoh. Jadi apa yang saya buat, kopi juga, tak boleh lari, kopi juga contoh. Tetapi dalam ni kita masukkan elemen teknologi dalam ni, iaitu teknologi raw material dan produk ni tak ada gula. Okay, so disebabkan walaupun 3-in-1 ada banyak, kopi ada banyak. Kan betul, tapi disebabkan ada kelebihan sedikit tadi tu so menyebabkan, okey ni saya punya kilang lah kilang ni bukan saya punya, minta maaf, kilang ni di bawah agensi kerajaan. Saya ni memang dekat sikit dengan kerajaan, so agensi kerajaan, so kilang ni ada GMP, ada halal, ISO, semua ada. Jadi ni gambar saya dekat kilang, yang mana kilang ni buat produk tadi. Saya smart usahawan. Saya tak buka kilang. Saya guna pakai kilang kerajaan, agensi untuk buat produk syarikat saya. Syarikat JW. Okay. So ini halal certification. Ini jenama dia, Silver Alam. Jenama produk. Dan alhamdulillah sebab saya buat produk, syarikat buat produk yang saya buat. Saya bukan buat sebab saya suka minum kopi. Bukan. Saya bukan suka minum kopi. Mula-mula dululah. Tapi saya buat sebab ada permintaan produk tadi. Dan alhamdulillah dapat masuk ke hypermarket. Di seluruh Malaysia. So Tesco, Giant, kedai-kedai lain ni. Termasuk juga online. Ni saya pun masuk jugalah. Terpaksa lah sekarang orang online-online. Dan ni dekat Tesco, dekat Giant. Anda boleh dapatkan di seluruh Malaysia. So saya nak nampakkan ke anda. Macam mana saya nak hantar seluruh Malaysia Tesco Giant?
kan, takkan saya yang hantar naik lori pergi hantar kan, courier ke kan, tak. Jadi dekat sinilah tadi sebab saya memahami logistik tadi, penghantaran tadi, saya engage company yang boleh hantar, deliver on time, produk sampai dengan baik, elok, dan kalau rosak pun dia boleh return balik. Saya tak perlu pergi, saya ada kat pejabat je, saya boleh buat coaching online. Okay, so ini contoh, ini produk syarikat. Saya tunjuk contoh supaya anda lebih rasa, oh saya mengajar, saya share berdasarkan it's a real business, real business. Okay, itu lebih feel lah. Okay, dan ini salah satu contoh yang kita sediakan, pihak-pihak inisiatif, inisiatif daripada sebab daripada JW, kita inisiatif, kita dah fikirkan benda ni untuk bantu usahawan lain termasuk Sabah Sarawak, bagaimana nak bantu anda di Sabah Sarawak untuk produk anda dimarketkan di Semenanjung ataupun di negara lain. Boleh, insyaAllah. Okey, jadi apa yang kita buat selain Zepto tadi, Zepto kan, so kita Zepto mungkin dia persendirian lah, yang ini kita buat inisiatif, kita bekerjasama, maknanya inisiatif daripada JW, kita create satu untuk dengan pos logistik, actually pos logistik lah, di bawah pos Malaysia Berhad, besar dia. Jadi ini saya tunjuk contoh. So kita ada buat satu program untuk SME, untuk usahawan-usahawan, dan anda boleh, ini contohlah aktiviti saya buat, okay, kita bawa, saya bawa usahawan datang melawat warehouse, so kita sediakan, untuk anda, berita baik, kita sediakan warehouse ataupun tempat pengumpulan produk anda sebelum kita edarkan kepada pelanggan anda lah, jadi macam inilah contoh produk, kita bawa usahawan datang dan tempat dia besar, besar, boleh muat insyaAllah produk. Dan warehouse ni ada di, actually di bawah pos ada seluruh Malaysia, dekat Sabah Sarawak pun ada, sebab kita punya partner tu pos Malaysia ni satu Malaysia ada, cuma kita nak kenal pasti Sarawak tu dekat mana, kat Miri ke, kat Kuching ke, kita kena kenal pasti. Nanti mungkin kemudian MPC mungkin kita akan bekerjasama lah dari segi untuk implement program ni, okay, so ni tak perlu. Ni worldwide untuk Malaysia, semua usahawan, saya tunjuk okay, ni apa yang kita buat, SME seluruh Malaysia termasuk Sabah Sarawak. So program ni saya, maksudnya JW initiate, maksudnya orang yang bertanggungjawab initiate, yang melaksanakan operation apa semua, anda tak perlu rasa takut, tak yakin ke, sebab dia di bawah pos Malaysia, so pos Malaysia kan besar kan, okay. Jadi ni contoh model bisnes kita. So anda usahawan daripada mana, contoh saya tak ada letak logo MPC, anda usahawan daripada mana, dua lah ni contoh. Jadi anda boleh guna warehouse yang kita sediakan di seluruh Malaysia. So anda boleh simpan, boleh edar, nampak ni, anda boleh simpan, boleh edar, boleh juga buat marketing. Ini saya boleh detailkanlah nanti Jadi anda macam yang Zepto cakap tadi, anda tak perlu rasa anda kena buat semua. Jadi anda buat produk bagus-bagus, fokuskan kepada apa tadi, kepada supply chain, kepada raw material, pengeluaran, kilang semua, pemasaran. So anda masukkan produk anda di sini untuk yang simpan, edar dan pemasaran. Jadi anda fokus yang lain. Yang ini anda outsource kepada orang lain untuk buat. Okay. Soalan nanti saya jawab Ini contoh warehouse. Dan tengok ni besar ni, kosong, anda boleh letak kat sini. Ni contoh warehouse. Jadi yang ni, okay, ini ruang yang kita sediakan untuk usahawan. Jadi anda sekarang rasa macam okey lah, dah ada warehouse kan, jadi anda buat pemasaran. Tapi kena balik back to the normal asas SOP tadi Okay, and then ini yang dekat Kota Kemuning, dekat Shah Alam. So ini saya ambil sajalah, ambil gambar kosong kan, maksudnya, tapi sekarang dah ada produk lah. Jadi anda boleh letak produk anda. Anda buat dekat Sarawak, anda buat production, contoh per production, okay, anda kata okay, panggil saya cikgu lah contoh. Cikgu, saya buat production dapat 1000 paket bersamaan 50 carton contoh. Okay, 50 carton tu anda
hantar ke Klang, hantar ke tempat kita, Klang Valley maksudnya. So sebab anda nak target anda punya jualan dekat Klang Valley. Jadi anda hantar, anda masuk ke sini. Anda masuk ke sini, kalau 50 carton tu saya rasa dalam satu pallet je, tak banyak pun. So dalam satu pallet tu, dua pallet. So anda boleh beritahu, okay, anda mencari ejen di Klang Valley, boleh ambil produk dekat sini, contoh. Boleh ambil produk dekat sini atau kita boleh hantar kepada ejen. Contoh, jadi anda boleh ni, kita dah ada ruang. Dan untuk pengetahuan anda, ruang ni bukannya bukannya kos janji-janji, bukan. Anda boleh letak barang. Kalau anda kata minggu depan dah letak pun boleh barang ni. Okay. Dan ini contohlah apa masalah anda, macam-macam masalah. Okay. Ini tak apa. Saya lompat. Okay. Ini business model kita. Maksudnya, kalau sekarang usahawan macam tadilah, usahawannya order, dia lah letak barang, dia lah pergi bungkus, dia lah pergi hantar, dia lah pergi semualah dia kan segalanya. Tapi yang ini kita ada, kita dah all in one kan. Maknanya anda buat, contoh saya tulis usahawan factory, sama ada rumah ke bengkel ke, contohlah ya. So anda hantar je ke tempat kita. So anda hantar ke tempat kita, kita ada sistem easy fulfillment ni. Bila ada order masuk, kita boleh hantar. Ataupun kalau tak nak hantar, diorang boleh ambil. So maknanya ada satu centralized yang kita siapkan. Anda tak perlu risau, maknanya inventory, produk masuk, keluar apa semua dah ada kat dalam ni. Jadi anda hanya fokus dekat production tadi dan juga pemasaran. Pemasaran. Okay. So ini compare lah, comparison. Okay, sekarang macam mana, lepas tu jadi macam mana. Sebelum, selepas. Macam kita jual produk lah. Sebelum pakai produk kurus, sebelum kurus, selepas kurus. Gemuk, kurus. Macam tu lah. Contoh jadi kalau comparison ni, okay, sebelum anda guna mungkin kos anda tinggi, selepas tu kos anda lebih rendah. Okay, ni costing dia. Okay, ni contoh. Kan? So ini contoh-contohlah produk-produk yang kita bawa, kacang, paste, kita ada bawa coklat, ada bawa kicap, macam-macam lah yang kita bawa. Bukan kita, maksudnya ada produk yang kita tolong pasarkan lah. Bukan produk kita lah, produk usahawan, produk anda lah contoh. Okay, ini standard lah. Okay, jadi saya rasa untuk saya, untuk bahagian saya, saya lebih tekankan tadi, saya rumuskan iaitu macam mana anda nak memahami permintaan produk driven. Jadi anda kena ambil masa fikir balik produk yang anda buat tu, adakah produk yang anda buat tu mengikuti ataupun betul lah, mengikuti kan, kita follow kan, mengikuti demand driven supply ni. Maksudnya dan tidak terlambat kalau kita berubah, kalau kita nak mengubah, kalau kita nak memperbaiki, tidak terlambat. Jadi untuk itu saya rasa presentation, pembentangan topik ni saya rasa saya akan akhiri. Tapi kalau ada soalan anda boleh ajukanlah, dan kalau ada apa-apa anda boleh ajukan. Ada satu soalan yang mungkin kita tak ada masa, tapi saya nak sentuh juga ada satu soalan lah. Boleh. Iaitu ada mungkin Cik Puan Madinah bagi tahu, dia kata dari segi konsep supply chain ni kan, maksudnya lah dari segi rantai pekalan ni, dia macam isu utama dia lah, dia masalah dia lah macam tadi ialah isu bahan mentah jugalah. Tapi dalam kes dia, dia kata dia nak cari kilang buat makanan. Macam mana dia cari kilang buat makanan ni? Oh, okey. Jawapan susah boleh, jawapan senang. Kalau jawapan senang dia macam jawapan senang dia macam ni. Kilang buat makanan ni anda kena tahu dulu. Okey, kilang anda nak buat produk apa, anda nak buat produk apa. So sebab setiap kilang dia tak boleh buat pelbagai. Maksudnya kalau dia kilang buat air, dia buat air je. Dia tak boleh kilang buat air tiba-tiba dia buat paste masakan, tak boleh. Jadi sebab dia punya rules regulation dia lain. Kilang dia punya documentation approval dia lain. Kalau dia memang apply kilang tu buat air, so dia memang ikut prosedural di bawah kerajaan punya authority, kemudian kesihatan lah apa semua, PBT lah apa, kilang dia buat air lah. Dia tak boleh
tiba-tiba buat air, tiba-tiba buat buat paste masakan, ya. Jadi anda, satu point dia, anda kena tahu dulu anda punya fokus nak kilang apa. Okey, contoh. Itu satu. Kedua, okey, cara nak cari kilang ni bila anda dah fokus, okey, saya nak cari kilang buat air contoh, eh. Jadi satu, anda boleh ialah bahasa mudahnya anda Google lah. Anda Google, okey, kilang, tapi anda boleh Google spesifik. Contoh, anda duduk di Johor contoh. Tak payah. Anda duduk di Sarawak. Jadi tidak semestinya anda kena cari kilang kat Sarawak. Faham, eh? So, anda kena tahu tadi macam saya cakap tadi, anda nak target pemasaran dekat mana. Oh, anda memang anda asal orang Sarawak, tapi anda nak buat produk, nak pasar paling banyak, anda dah study dekat Semenanjung, sale memang banyak contoh. Jadi, anda kena cari kilang dekat Semenanjung. Jangan cari kilang dekat Sarawak. Cari, search lah dekat Google kilang buat air Semenanjung Malaysia contoh. Jadi dia keluar. Ataupun kilang buat air ada halal, ada sertifikat semua contoh di Selangor. Dia akan keluar. Jadi anda boleh narrow down lagi. Okey, dekat Selangor ada 5. Contohlah kat Google tu keluar ada 5 kilang kat Selangor. Boleh buat ni. Tuan tengok. Kilang ni owner dia Melayu ke, Cina ke, ada halal ke, dia boleh buatkan produk orang lain ke. Sebab ada setengah kilang, dia tak boleh buat produk orang lain. Dia boleh buat produk dia je. Kan? Okay. Jadi itu kedua. Yang ketiga, anda boleh melalui persatuan. Ni saya bagi tahulah. Anda boleh di bawah semua kilang berdaftar, kilang yang berdaftar, dia duduk di bawah satu persatuan. Kalau bahasa orang putihnya FMM, Federal Malaysian Federal Manufacturing Malaysia. Maknanya semua kilang dia berdaftar bawah satu persatuan yang aktif lah, ya. So anda boleh rujuk, pada FMM tu. Okey, saya bagi website dia www.fmm.gov.com.my tak ingatlah, tapi anda type dekat dalam Google. So anda boleh minta mereka rujuk. Maknanya anda tulislah email kat dia, cakap okay, I'm looking for drinking factory. So apa-apa semua. So anda email. Itu satu. Anda kena usaha. And then atau anda boleh FMM tadi, atau kalau yang Melayu anda Bumiputra. So anda boleh masuk buat pertanyaan dekat Persatuan PPBIPBM, iaitu persatuan, anda type lah kat situ, PPBIPBM, tadi kat Google. So yang itu adalah persatuan pengilang Bumi Putra, maksudnya orang Bumi Putra yang ada kilang. So diorang ada persatuan di matrik, di dalam bangunan matrik jabat dia. So anda boleh tanya mereka. Macam saya, okay, saya ni suka tanya, kan. So saya buat produk syarikat JW, buat produk di kilang di bawah agensi kerajaan. Agensi kerajaan ada kilang, saya buat produk di situ. Jadi anda kena spesifik kilang apa yang anda nak. Atau anda boleh tanya saya juga, macam tadilah. Anda boleh tanya saya mungkin boleh tolong recommend. Tapi urusan untuk dengan kilang tu anda buat sendiri. Kalau anda nak saya buat, so dia ada perkhidmatan lain pula nak suruh saya uruskan benda tu. So itu ada perkhidmatan lain. Tapi kalau sekadar kenalkan, rujukkan, boleh insyaAllah. Okay. Sebenarnya soalan banyak lagi, cuma masa dah terlampau terhad. Saya berpendapat, macam Hazwan tanya storage lah, macam simpanan. Saya berpendapat boleh hubungi Cikgu Ju di juzairiah@jwunited.com, dan juga ada boleh klik dekat situ, kan? Boleh hubungi terus, kan? Boleh, tapi nombor telefon saya tak tulis situ, lupa. Mungkin boleh sebutkan ke? Saya okay. Tuliskan kat sini. Boleh. Nombor telefon saya 019. Okay. 330-8848. Okey, kita dah publish pada ni 019-330-8848, eh. Okey, terima kasih Puan Ju, terima kasih banyak-banyak. Soalan terus masuk tu sebenarnya. Tapi kita minta maaf, memang masa suntuk. Maksudnya satu topik yang penting dan juga menarik. Alright, saya jumpa lagi. Terima kasih Puan Ju.
Okay, assalamualaikum. Alright, so tanpa lengahkan masa lagi, saya nak jemput untuk majlis penutup, iaitu hari ini kita ada special special untuk majlis penutup yang berusaha Hajah Sarimah Misman, pengarah MPC Wilayah Sarawak. Hajah Sarimah ni saya kenal dah kira beberapa tahun lah sebenarnya, dan seorang yang dinamik dan progresif dan juga proaktif kan. Macam buat program ni selalu tanya macam mana kita punya program, macam mana nak buat lebih baik, macam mana nak capai lagi, macam mana nak support Sarawak khususnya. Jadi saya suka dengan beberapa cara ataupun konsep mindset yang kita boleh nampak. Alright, so tanpa lengahkan masa lagi, saya nak jemput iaitu Hajah Sarimah, silakan. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Ibu Pertiwi Go. Terima kasih Cik Azrul daripada Persatuan Usahawan Internet Malaysia selaku moderator bagi program webinar Transformasi Produktiviti Enterprise Peruncitan dan Makanan serta Minuman pagi ini. Yang berusaha Cik Syahril Reza Abdul Wahab, Ketua Pegawai Operasi Zepto Express. Yang berusaha Puan Juzairi Wazir, Juzairiah Wazir, Pengarah Urusan JW United Group. Dan tak dilupa juga yang berusaha Puan Nur Fazila Hashim, selaku Sekretariat Nexus Productivity Peruncitan dan Makanan serta Minuman. Tuan-tuan, puan-puan sekalian, para peserta seminar yang saya hormati, saya amatlah berbesar hati kerana berpeluang untuk bersama-sama di majlis penutup program JOM Digital 3 at Sarawak Produktif, program transformasi produktif, productivity enterprise peruncitan dan makanan serta minuman melalui platform webinar pada hari ini. Pertama kali saya juga ingin merakamkan penghargaan terima kasih kepada semua peserta seminar kerana telah meluangkan masa untuk mengikuti program pada kali ini. Saya dimaklumkan bahawa program webinar pada hari ini adalah siri terakhir selepas tiga sesi yang dilaksanakan pada 16, 19 dan 23 Jun tahun ini. Dan di mana kalau kita lihat objektif program JOM Digital 3 ini adalah untuk kita memberikan pendedahan menyeluruh mengenai platform perkongsian ekonomi berteraskan digital. Platform untuk kita menghubungkan pihak pembekal dan usahawan iaitu pelanggan. Program selama 4 hari juga membincangkan topik mengenai transaksi tanpa tunai, meneroki peluang perniagaan digital, kaedah bagaimana kita meningkatkan jualan melalui website yang interaktif, dan juga sebentar tadi kita telah pun mendengar bagaimana kita nak buat menguruskan rangkaian bekalan yang produktif. Ya. Jadi saya difahamkan kalau kita lihat keseluruhan jumlah peserta yang menghadiri program selama 4 hari ini adalah seramai 1,000 orang peserta ya, yang terdiri daripada komuniti perniagaan. Harapan saya agar program seumpama ini akan terus dapat sokongan dan dapat menarik lebih ramai lagi penyertaan di masa hadapan. Syabas dan tahniah ya, saya ucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan yang telah memberikan sokongan dan komitmen yang tinggi dalam menjayakan program selama 4 hari ini. Semoga segala ilmu dan perkongsian pengalaman yang diperolehi dapat dimanfaatkan dan diaplikasi dalam perniagaan sebaik saja program ini berakhir. Ya. Tuan-tuan dan puan-puan, saya nak kongsi sikit lah ya. Pasaran ekonomi membangun dijangka mengalami penyusutan mendadak ekoran penularan wabak COVID-19 ya, secara global, dan pakar menjangkakan aliran portfolio sejumlah $100 billion ya. Kita nampak benda ni agak besar amountnya. Dan jumlah kestabilan kewangan laporan daripada kewangan global iaitu keadaan pasaran sewaktu COVID-19 oleh Tabung Keuangan Antarabangsa IMF mengagarkan nilai ini adalah sebanyak 0.4% dari keluaran negara kasar negara membangun. Dan kalau kita lihat yang impak wabak COVID-19 ini bukan sahaja yang menjejaskan ekonomi negara, malah ekonomi di peringkat negeri juga terjejas. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita lihat penularan COVID-19 ini sedikit sebanyak mendesak peniaga mengubah business model mereka, beralih daripada peniagaan yang konvensional kepada peniagaan atas talian. Di mana kalau kita melihat kajian yang telah dijalankan oleh pihak Nexus dengan kerjasama MDEC dan pihak MPC, PwC Malaysia, hasil kajian mendapati kebanyakan pemain industri di Malaysia, terutamanya di kalangan sektor peruncitan dan makanan minuman,
selalunya tidak faham ataupun tidak sedar wujudnya platform yang berteraskan digital yang sedia ada di dalam kita ni. Kebanyakannya hanya mengetahui yang Foodpanda, Grab, e-hailing, tetapi pada hakikatnya terdapat lebih 119 platform perkongsian yang merupakan rakan industri kepada MDEC. Daripada jumlah tersebut, 92 daripada platform tersebut adalah platform tempatan. Oleh itu, program-program yang berbentuk awareness yang kita adakan seperti Zoom Digital 3 ni ya, akan memberikan pendedahan kepada komuniti perniagaan untuk memanfaatkan platform-platform tersebut bagi tujuan meningkatkan kecekapan operasi perniagaan. Di Sarawak khasnya kalau kita lihat ya, platform perniagaan atas talian melalui Sarawak Pay dan Helpy semakin digemari bukan saja di kawasan bandar tetapi juga di luar bandar. Justru itu promosi yang berterusan perlulah kita giatkan supaya akan meningkatkan lagi ramai lagi komuniti perniagaan menjalankan transaksi tanpa tunai. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau kita lihat ya, produktiviti adalah game changer dalam rancangan Malaysia ke-11. Untuk menggerakkan Malaysia ke arah ekonomi baru, ekonomi maju dan inklusif, produktiviti adalah penting untuk kita menjayakan wawasan Malaysia menjadi negara maju ya. So, peningkatan produktiviti akan menambah baik keupayaan daya saing serta keuntungan organisasi dan syarikat untuk memastikan perniagaan kita kekal dan relevan. Sebagai langkah berterusan untuk meningkatkan produktiviti ya, daya saing dalam persekitaran yang kompetitif dan mencabar, kita perlu ada satu pendekatan sistematik di mana pendekatan sistematik yang kita nampak tadi ialah dengan mengadakan satu pengurusan rantaian bekalan yang berkesan dan boleh menjamin kelaseraan perniagaan ini yang amat penting ya. Because melalui pengurusan rantaian bekalan yang cekap, harga produk dan kos perkhidmatan akan menjadi lebih kompetitif dan memberikan kepuasan pelanggan dan juga pengguna. Ini yang kita orang kata nak ya, capai ya. Akhir kata ya, sejajar dengan usaha untuk meningkatkan produktiviti dan daya saing negara, saya amatlah mengalu-alukan organisasi dan syarikat di Sarawak melibatkan lagi diri untuk kita sama-sama menjayakan program Sarawak Produktif ya. Sebab di bawah program Sarawak Produktif ini banyak program-program yang kita telah jadualkan sepanjang tahun 2020. Yang sekarang kami giat lancarkan ataupun giat promosikan ialah Virtual Advisory Clinic dan program-program yang berkaitan dengan pendigitalan. Jadi saya harap pada tuan-tuan dan puan-puan yang mungkin nak mengetahui lebih lanjut mengenai program Sarawak Produktif ini, boleh menghubungi pihak MPC di wilayah Sarawak ataupun layari laman sesawang kami iaitu www.mpc.gov.my. Saya yakin bahawa semua peserta telah pun menggunakan peluang yang ada sepanjang program 4 hari ini dan berinteraksi serta berkongsi pengalaman dengan mungkin dengan peserta-peserta yang tidak berkesempatan dalam menghadiri sesi webinar pada hari ini. Jadi kepada semua peserta sekali lagi, tahniah dan syabas saya ucapkan dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Saya dengan rasminya menutup program Zoom Digital 3 at Sarawak Produktif, program transformasi produktiviti enterprise peruncitan dan makanan serta minuman. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alright, so terima kasih banyak-banyak aja di atas apa itu tutur kata yang begitu baik dan semangat untuk meneruskan menerajui ya MPC di Sarawak. Terima kasih banyak-banyak. So, jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam hormat.
kasih.